hari abang buat YP? Sebab tadi setahu aku ni ada dekat area Ampang Point. Tengok dulu. Kalau ada nasib jumpa lah. Kalau tak ada, tak ada. Macam mana? Macam mana? Tahu kan? Oh, minyak pada tengah sikit tu. Hai korang. Assalamualaikum. Hari ni misi mencari abang Bob YP. Sebab tadi aku tengok live dia ada dekat area Ampang Point. Aku tak tahu dia sekarang ke tak. So kalau ada rezeki, kita berjumpa. Kalau tak ada, kita rai-rai santai je lah. Assignment pun dah pening kepala. So dia pun sentang pun kejap lah. Oi, kereta kereta je kena cilok. Pusing-pusing town. Nampak dia kat destin ni. Ooh.
Assalamualaikum. Fan bang. Inilah dia Abang Bob IP, seorang pencinta dua roda, family man dan juga full time motor vlogger. Tak ada sedar kon. Ada orang kau sini tengah live terus jam. Oh. Nak ke mana? Kalau kat rumah okey boleh letak kereta rumah kau. Luar ni tak boleh bagi ini. Kat mana bang? Ada rumah kerja je live. Oh. Saya ada area sini tu, mesej. Masih ada lagi kan? Tak je, test test. Datang, kot-kot, jumpa ada jodoh. Ada jodoh lain bang. Okay bang, saya saja jumpa abang. Apa lah, jodoh lepak-lepak tu, lepak je. Saya nak ingat nak pergi AC sekejap. Ada apa projek? Tengok. Tak tahu kedai tu buka ke tak. Kedai ni, action cam. Cari mounting tu. Kasih store. Okay bang, insyaAllah jumpa lagi bang. Okay, selamat bang. So korang, tu ialah vlog untuk hari ni. Sampai jumpa lagi. Ciao. Yeah.